Hai, selamat datang ke Modify. Hari ini saya akan lawan dengan Abang RS. Dengan? Abang RS. Alright. Baik. Pegang bang. Baik. Spek 63. Spek 63. Lain semua standard modi lah. Oh, standard modi lah? Standard modi, exhaust, cutting standard. Okay. Okay, hari ini saya akan cuba. Abang Izzet akan cuba lawan dengan RS. Alright. Lock 63. Okay. Okay. Try. Jom test. Jom kita test. Baik. Alright. 5-7 boleh menang tak? 5-7. Ada yakin boleh menang dia? Kita cuba tengok. Dengan badan saya yang besar ni, kita cubalah. Okay. Alright. Okay, Ryan's Motor. Let's go. Go. Benelli Best Shop Kajang. Pusat motosikal pilihan anda. Harga terbaik, pelbagai pilihan, kualiti terhebat sepanjang zaman. Ingat kualiti, ingatkan kami. Benelli, best shop. Betul-betul shop. Badal. Minyak enjin sintetik. Bermutu dan berkualiti. Melancarkan pergerakan. Meningkatkan prestasi. Lindungkan enjin anda dengan Badal. Satu round. Okay, kalau menang, kita lagi seterusnya. Alright. Go last round. Sengit, dah parah sikit. Okay. Okay. Yeah.
Ada ada makan telur ah. Bagus enggak sikit saja. Sikit aja. Sikit aja. So satu dia kasi nasi. Oh. Kita main final lah. Final final. Kalau final lagi. So 4 round. 4 round. 4 round. Okey. Dia tak puas. Alright, habis. So, kamu try 4 kali. Ada? Saya try 4 kali. Kali yang keempat ni, okey, saya dapat depan. Dapat. Tapi badan saya besar, rasanya saya cuba panggil King of Y15 yang baru. Kita try bawa satu round. Oh, lagi ah. Terima kasih kerana reply, kena memberi peluang bakat-bakat yang biasa di jalanan untuk cuba drag ni, kira drag awalan. Okay, next kita jumpa next selepas ni dari Bodyfly.